Mayat seorang daripada dua mangsa lemas di pantai Bukit Keluang ditemui pasukan mencari dan menyelamat pada 8.20 pagi Ahad. Nik Muhammad Haikal Fitri Nik Syamsuddin, 13 tahun dari Kampung Raja, ditemui terapung kira-kira 200 meter dari lokasi dia dilaporkan ditarik ombak ketika mandi bersama 6 rakannya. Timbalan Ketua Polis Daerah Deputi Superintendent Kasmani Hassan berkata, pasukan mencari dan menyelamat giat mengesan seorang lagi mangsa Muhammad Izzat Haikal alias. Dalam kejadian kira-kira 3.30 petang Sabtu, 6 sahabat itu dikatakan berbasikal sebelum mandi di pantai berkenaan dan 4 daripada mereka dikatakan ditarik ombak.